Ahli UMNO jangan jadi alat kepada media sosial yang menyebarkan berita tidak benar. Ahli Majlis Tertinggi Dato' Dr. Muhammad Fuad Zakarshi mengakui bahawa media sosial kini merupakan senjata yang boleh menjatuhkan sesebuah kerajaan. Ahli UMNO digesa lebih bijak dalam menangani isu di dalam media sosial yang tidak diketahui kesahihan sehingga membabitkan fitnah dan boleh memecah belah dan menghina sensitiviti agama. Kalau tidak ditangani dengan cara yang luar biasa, ya, sebab dia boleh dimanipulasi, tempered, didoctored, ya, untuk mempengaruhi rakyat supaya mempercayai sesuatu perkara yang palsu itu sebagai benar. Beliau menjelaskannya pada sidang media selepas merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Batu Pahat, Johor. Baginya, serangan media sosial ketika ini terhadap Perdana Menteri dan kerajaan begitu hebat dan ahli UMNO perlu bersatu untuk mempertahankan maklumat yang disahkan betul.